tak patut ada masalah untuk buat evaluate limit 369 markah ni sepatutnya markah penuh lah untuk kamu. Okay, so for question 2 by using first principle, jangan lupa belajar macam mana nak cari first principle sebab dia tak susah pun. Okay, and for question 3 pun sama juga, to find critical point, to find minimum and maximum point. Okay, so for now sebelum kita pergi kepada soalan yang saya nak bincang, tengok dulu question number 1. Okay, apa yang kamu nak buat dekat sini, which is kita akan make sure bila kamu tengok x approaches to a constant, substitutekan dulu. Itu benda yang pertama yang kita kena buat. Make sure substitute dulu. Jangan tengok factor terus factorize. Jangan tengok square root terus multiply by conjugate. Okay, factorizekan dulu. Substitutekan dulu. So apa yang kita ada dekat sini, we have 2 minus 2, kita ada 0. 4 minus 4, kita ada 0. So then you only think that you have to factorize this. Okay, so bila factorize M kita mestilah cancel out. So kamu ada limit x approaches to 2 minus x square. So dekat bawah kita boleh factorizekan 2, which is kita ada 2 minus x. And then nak cancel out, kita cancel 1 2 minus x ni dengan 2 minus x ni, which is you end up with limit x approaches to 2 minus x over 2. Okay, so memang masih bila kita substitute dekat atas 2 minus x kita dapat 0. So the answer is 0 over 2. 0 over 2 tu 0 je lah. Okay, and that will be our final answer. Yang kamu fikir panjang, oh dapat 0 over 0 lagi. Kita bukan dapat 0 over 0. Kita dapat 0 over constant. Okay, so ingat bila buat start multiply by conjugate ataupun factorize, aim kita ialah untuk cancel out atas bawah. Okay, selagi kamu tak cancel out, kamu akan end up dengan 0 over 0 lagi. Okay, so for question B ini saya tak nak bincang panjang lah. Kamu nampak x approaches to negative infinity dekat sini. And then dekat dalam ni, if you substitute infinity dekat sini, kamu akan dapat infinity over infinity lah. So ini case yang kelima kita, infinity over infinity, which is we have to divide by highest power of denominator. Tapi ini bukan soalan desi biasa, ini soalan special case. So you have to factorize your square root x square dekat situ. By 6x over x square kita dapat 6x. So 6 lah. Okay, so kat sini ialah 1, 1, 1. Okay, so kat sini kita ada 1 plus 0. Dekat bawah kita ada 0 minus 2. So kita end up dengan 1 over 2. Okay. Alright. So itu case infinity over infinity. Alright, so sekarang sama juga soalan C ialah soalan x approaches to constant and then kamu substitutekan dulu. If you get 0 over 0, kita kena multiply by conjugate. Okay, so dekat sini factorize dengan multiply by conjugate akan berguna lah. Okay, so we see next question kita. Okay, soalan nombor 2. Soalan nombor 2A, first principle. Okay, soalan nombor 2, first principle ni tak susah pun tapi as long as kamu tahu apa yang kamu nak buat, mesti boleh buat. Okay, sebab soalan ni dia tak akan susahkan pun lah. Okay, saya nak skip dulu ini, kita tengok dulu soalan yang ketiga, tapi saya tak nak buat soalan 3. Kita akan tengok soalan ini. Kita akan tengok this question. Okay, konsep yang sama, konsep yang lebih kurang sama. Tapi dekat sini dia suruh cari constant dulu. Okay. So the curve y has turning point at 1, 5. Okay, apa maksud turning point dekat sini? Turning point tu apa? Apa tu turning point? Hai, tak ada orang. Stationary point. Stationary point. Stationary point. Turning point dengan stationary point ialah benda yang sama. Okay, so dia bagi turning point kita is at 1, 5. And then dia suruh find the value of B and C. So macam mana nak cari value of B and C? First sekali, kita guna cerita turning point ni ataupun stationary point kita. Okay, so turning point kita is when dy over dx kita equals to 0. First derivative kita equals to 0. Okay, so kena carilah dy over dx is equals to 6x square plus 2bx plus c. Okay, so sekarang
we have to find our first derivative equals to 0. So 6x square plus 2bx plus c equals to 0. And then kita tahu dekat 1,5 ialah turning point dia. So kita just take the value of 1 lah dekat situ. At 1,5, kita tahu x is equals to 1. So kita substitutekan x dekat situ. So kita ada 6, 1 square plus 2b times 1 plus c equals to 0. So kamu ada 6 plus 2b plus c equals to 0. And then kita jadikan c subject lah. Negative 2b minus 6. And this is our first equation. Okay. So sekarang nak cari constant, nak cari dua constant mestilah perlukan dua equation. Okay, dua simultaneous equation supaya kita boleh buat simultaneous equation. So dari mana datang satu lagi equation tu? Kamu tengok 1,5 ni ialah turning point dia. Okay, contohlah graf kamu tu bentuk dia macam ni. Okay, so 1,5 ialah turning point kamu. Let's say lah dekat sini ialah turning point kamu. Okay, ini ialah turning point kita. Turning point 1,5 tu dia passes through the graph. Contoh ini ialah 1,5. 1,5 ni dia passes through the graph. Saya ada cakap whenever the question said passes through ataupun point ini, graph itu melalui point, this is the value of x and y kita. Okay, so bukan substitute dekat first derivative, dekat original function kita. Okay, so apa yang kita boleh buat dekat sini? 1,5 passes through y. So kita substitutekanlah nilai y dengan nilai x kita dekat original function kita. So kita ada 5 equals to 2 times 1 cube plus b times 1 square plus c times 1. So kat sini kita ada b plus c equals to 3. So this is our second equation lah. And then kita just substitutionkan dia saja. So sub equation 1 into equation 2, kita ada b plus negative 2b minus 6 equals to 3. Negative b equals to 9, b equals to 9. Okay, so b equals to negative 9. Substitutekan b into c, so kita ada c equals to negative 2, negative 9 minus 6. So 18 minus 6 dekat situ kita ada 12. So A equals to, mana ada A? C. B equals to negative 9, C equals to 12. Okay, so tolong take note kalau soalan tu cakap dia bagi satu point sahaja dan dia bagi tahu itu ialah turning point ataupun stationary point ataupun critical point kamu, cari first derivative, substitutekan X. Okay, dapat satu equation. Also that point will passes through this equation, this function, this graph. So kamu boleh substitutekan ini sebagai X kamu dan ini sebagai Y kita. Okay, so for second question, find the second derivative. Okay, by using second derivative test, ini sebetulnya tak ada masalah lah nak buat. Okay, tapi kita cuba buat. So first derivative kita, lepas kita masukkan kita punya B dan C, kita dapat 6x square minus 18x plus 12. Okay, so second derivative kita equals to 12x minus 18. Okay, so jangan confuse dengan cari inflection point. Okay, untuk cari inflection point, this one, second derivative kamu equals to 0. Okay, so kamu dapat x sama dengan berapalah, kamu akan gunakan ini dan letak dekat dalam graph inflection, table inflection point kamu. Tapi sekarang kita just nak guna second derivative test, kita tak perlu equalskan dia to 0. We just have to substitute the value of x yang kita ada, which is, kamu kena carilah value of x, which is when 6x square minus 18 x plus 12 equals to 0. So kita ada x square minus 3x plus 2 equals to 0. So kalau factorize dekat sini, kita akan dapat 2, 1 minus minus x equals to 1, x equals to 2. Okay. So kalau perasan dekat sini x equals to 1, salah satu function, salah satu point yang kita ada
Inilah point yang kita ada dekat situ. Okay, and then cari nilai Y kita, cari nilai Y. Jangan lupa saya ada bagi tahu juga yesterday macam mana nak cari nilai coordinate of Y kamu masuk dekat original function kita. Okay, kat sini. Original function kita. So, dah cari coordinate of your turning point, both of your turning points, and then substitutekanlah dekat kita punya second derivative kita. Okay, substitutekan dekat sini, substitutekan dekat sini. 12 minus 18. So dekat sini kamu akan dapat negatif. Dekat sini kita akan dapat greater than 0. Okay, less than 0 is maximum, greater than 0 is minimum. Okay, jangan terbalik. Okay. That's it, itu sahaja. Okay, tak susah pun soalan ini. Tapi kalau kita tak tahu macam mana nak cari the other constant tu, the other equation tu, dia jadi susah lah. Dia akan kamu tak boleh buat soalan ni, kamu tak boleh buat soalan ni. Okay, so next question, kita akan tengok. Okay. Soalan nombor satu is the question asks us to show. Okay. Depends on you. Kamu boleh show left hand side and then kamu substitutekan ini. Left hand side, masukkanlah ni Z1 conjugate. Z1 conjugate ialah Z1 conjugate, Z2 conjugate. Z1 conjugate is 1 plus 4i. Z2 conjugate is negative 2 minus i. Jangan tersalah tengok conjugate kita tukar sign dekat i. Okay, kamu boleh mula daripada sini, left hand side sama dengan apa, and then you get your answer. And then boleh juga teruskan right hand side is equals to Z1, Z2 conjugate. So apa beza ini pula ialah kamu kena cari nilai multiplication between these two complex number dulu. Barulah conjugatekan dia. So ini belum lagi conjugate. Okay. So dapat jawapan apa, baru kita conjugatekan dia. So which is supposedly jawapan kamu akan samalah. Jawapan di sini akan sama jawapan di sini. So kita letak left hand side is equals to right hand side. Okay, so macam ni pun tak ada masalah, boleh. Alright, so let's see next question. Soalan yang seterusnya, soalan nombor 2. Okay, soalan nombor 2, 2x plus 3, 3x minus 4. Okay, so ingat apa nak buat dekat sini. Kalau ada dua modulus, this is absolute values inequalities. Okay, kalau satu absolute values, kita kena guna gola. Okay, kita kena pecahkan, kita kena selesaikan kiri kanan, lepas tu kita kena satukan balik guna number line. Okay, itu cara dia. Basic definition and then gola. Tapi bila kita ada dua absolute values, dia mudahkan kerja kita lah. Kalau ada dua absolute values, kita just squarekan both side. Okay, so squarekan both side. So ingat definition untuk square root of x ini sebenarnya square root x square. So bila kamu squarekan both side, kamu squarekan dia. So yang cancel out ini dengan ini. So yang tinggal ialah x square. So we actually have, kita ada 2x plus 3 less than 3x minus 4. So bila kita squarekan both side dekat sini, kamu akan ada 2x plus 3 square less than 3x minus 4 square. Okay. Tengok square, tengok inequalities, terus tahu dah ini ialah quadratic inequalities. Dalam fikiran kamu terus, quadratic inequalities, kena ada graphical method ataupun table of sign. Okay, mesti kena buat. Kalau tak buat, tak dapat jawab markah. So dekat sini kita expand 4x square plus 12x plus 9 less than 9x square minus 24x plus 16. Okay, so kita ada 9 minus 4, 5x square minus 24 minus 12 minus 36
16 minus 9 plus 7. Okay, saya bawa semua pergi sebelah sana. So saya kena ikut sign yang kat sini lah, greater. So greater than 0. So factorizekan ini, you should get 5x x7 minus 1. Okay. Okay. Kamu tak boleh, jangan terus buat x greater than 1 over 5, x less than 7. Tidak, kita tak boleh tentukan inequalities melainkan melalui graph ataupun table of sign kamu. Okay, so dah ada factor, kita buat graph lah. Quadratic inequalities jangan buang masa tu lukis table of sign kamu, lukis guna graph saja. Okay, jimat masa. Tapi kalau rational inequalities mesti kena guna table of sign. Okay, so sekarang greater. So greater dia berada dekat luar sini. Okay, kalau dia greater dia di luar. Kalau dia less dia di dalam. So we have our final answer, negative infinity 1 over 5 union 7 to infinity. Okay, so ini ialah soalan yang basic. Dan saya cakap soalan yang basic tu maksudnya dia tak susah pun. Dia very straightforward. Okay, soalan sangat straightforward. Okay, tapi make sure kamu kena tahu ini kena ada. Okay, sama ada ini ataupun table of sign lah. Okay, so let's see question number 3. Sama konsep dia dekat sini, sedikit sama konsep di mana kita kena cari constant A dan B. Okay, a function hash is defined as hx equals to ax plus b over x plus c. Kamu janganlah takut tengok function tu. Function tu sama je lah dengan yang biasa kita tulis. Hx equals to ax plus b over x plus c. Which is x is not equals to negative 1. Ada A, ada B, ada C, which is supposedly kalau simultaneous equation kena ada 3 equations dekat sini. Tetapi kalau kamu perasan dekat sini dia ada tulis x is not equals to negative 1. Okay, dia tak saja-saja tulis, ini ialah domain kita. Okay, sebab ini rational, ini pun asymptote kita. So kita tahu yang x plus c is actually cannot equals to 0. So we know that x is not equals to negative c. Since we know that x is not equals to negative 1, so automatically c kita sama dengan negative 1. Betul ke negative 1? Betul ke ni? 1 miss. 1. Okay, 1 Sebab dekat sini x not equals to negative c. X not equals to negative 1. Okay, so c sama dengan 1 lah dekat sini. So is equals to 1. Okay, so kita dah dapat yang ini. Yang ni dah dapat. So kita perlu cari A dan B kita. So apa yang dia bagi kat kita? Given that graph of hx intercepts y-axis at negative 5. Okay, so intercept y-axis. So kita dah pernah buat. Nak cari y-axis is when x equals to 0. Kita dah ada dah y-axis kita. So h0 is equals to a0 plus b over x plus c. So c kita dah ada which is 1, so x plus 1. Okay, so intercept kita dekat sini is equals to negative 5. Okay, so automatically kat sini kita ada, okay sini 0 lah. Automatically kita ada b over 1 is equals to negative 1. And kita terus dapat jawapan b kita equals to negative 5. Okay, so daripada second, bukan second lah, daripada first sentence dekat sini kita dah dapat 2 constant. Okay, so the last one, h inverse negative 1 is equals to 1. Nak cari h inverse ialah h inverse x is equals to x. Okay, and dia bagi pula dekat kita h inverse 1. Dia bagi h inverse negative 1 is equals to 1. Okay, so kita keluarkan. Cari h inverse kita. So kita ada A h inverse x plus b, which is b kita dah ada jawapan negative 5,
over X kita ganti dengan H inverse plus C ialah 1. Sama dengan X. Okay. So ini ialah formula inverse kita. Saya pun masukkan H inverse dekat setiap X yang kita ada. Equals to X, equals to X. Okay, so itu definition lah. Tapi sekarang dia bagi H inverse negative 1. So negative 1 dekat sini ialah kamu punya X. Okay, so kalau kita tulis balik, H inverse negative 1 minus 5 over H inverse negative 1 plus 1 equals to X kita ialah negative 1. Ini X kita, negative 1. So yang di sebelah kanan ini terus negative 1 lah. Okay. And also the question said H inverse negative 1 is equals to 1. So the whole thing dekat sini ialah 1. So kita ada A times 1 minus 5 over 1 plus 1 equals to negative 1. So kita ada A equals to negative 2 plus 5, end up dengan A equals to 3. Okay. So kita ada jawapan A equals to 3, C equals to 1, B equals to negative 5. Itu sahaja. Okay. Soalan function. Soalan tak suruh pun sketch graph, soalan tak suruh pun cari composite, soalan tak suruh cari inverse pun sebenarnya. Okay, dia just suruh cari constant. So kamu kena fahamkan betul-betul lah dekat setiap ayat dia tu kamu kena fahamkan. Even macam bila dia bagi function, kita tak boleh ignore ini Jangan ignore. Okay, itu ialah domain kita. Okay, so pergi soalan B. Kita akan sketch graph. Kita akan recap sikit macam mana nak sketch graph tangent dekat situ. So kita ada Y equals to tangent X plus pi over 3. Okay, so ini kita boleh tulis sebagai Y equals to A tangent BX plus C. Okay, A ialah 1, B ialah 1, C is pi over 3. Okay, kamu kena tahu shape graph tangent kamu and also graph sine dengan graph cos lah. Okay, first sekali ialah kita akan cari period. Okay, untuk graph sine dengan cos kita akan letak pi, kita akan letak 2 pi over B. Untuk graph sine X dan cos X, period dia ialah 2 pi over B. Okay, period ni apa? Period ni ialah satu oscillation. Okay, satu oscillation maksudnya contoh untuk graph sine daripada bawah naik atas ke sini. Ini satu oscillation. Cos X ialah daripada sini. Okay, so ini we start with 0, we end with 2 pi. Samalah, we start at 0, we end with 2 pi. Sebab tu period dia 2 pi over B. Okay, but for graph tangent, satu period dia ialah daripada satu asymptote ke satu asymptote. Okay, daripada satu asymptote ke satu asymptote, which is daripada satu asymptote ke satu asymptote tu period dia ialah pi. So period untuk graph tangent ialah pi over B. So B dekat dalam soalan function kita bagi ini di sini. B di sini. So B is 1. So kita ada period kita is pi. Okay. So then kita cari critical point. Mungkin ada yang tengok buku ke, tengok video lain ke, ada yang cari phase shift. Okay, salah satu sebenarnya, critical point kamu jelas point yang seterusnya berapa. Tambah, dapat point seterusnya. Tambah, dapat point seterusnya. Shift tu ialah daripada satu asymptote ke satu asymptote. Itu shift. Okay. Betul. Betul lah tu. Okay. Lebih kurang samanya, benda yang sama je. Tapi kamu just perlu cari intercept dia sahaja. Okay. Intercept antara asymptote dan juga x-intercept kamu. So macam mana nak cari critical point? Critical point ialah period bahagi dengan 2. Okay. So period over 2. Okay. So itu critical point untuk graph tangent. So untuk graph sine dengan cos, critical point dia akan jadi period over dengan
4. Period over dengan 4. Okay, so kenapa 4? Sebab ada 4 bahagian. Ini ialah point kita. Ini ialah point kita. Ini pun point kita. Okay, so kita bahagikan graf kita kepada 4 lah. Okay, satu di sini. Satu di tengah-tengah ini. Point dia dan satu di tengah-tengah ini. So kita ada 1, 2, 3, 4. Okay, 4 bahagian dekat situ. 4 critical point. Bukan x-intercept kita critical point. Kita nak tahu nilai x kita dekat mana dekat graf kita. Okay, sebab tu period dia kena bahagi dengan 4. But for graph tangent, kita bahagi dengan 2 sahaja. Okay, sebab kita, okay, nanti kamu tengoklah graf dia macam mana. So sekarang period kita is equals to pi. And then critical point kita over dengan 2. So we have pi over 2. Okay. So sekarang kita tak perlu cari phase shift, tak perlu. Ada soalan, ada jalan kerja yang kalau kamu tengok dia cari phase shift. Tak perlu, kalau kita dah ada critical point tu cukup. Okay, tak perlu cari phase shift dia. So sekarang kita perlu tahu vertical asymptote kita. Okay, untuk graf biasa, untuk graf yang tangent x ialah vertical asymptote daripada negative pi over 2 ke pi over 2. Okay, so negative pi over 2 ke pi over 2. Tapi graf kita bukan tangent x. Graf kita ialah tangent x plus pi over 3. So dekat sini kita tambah pi over 3. So kiri kanan kita kena tambah pi over 3. So kita ada negative 5 pi over 6 pi over 6. Okay. So itu vertical asymptote ataupun start dan end kita lah. Okay, dekat graf sin dengan cos, kalau kamu ingat kita cari start dengan end. Okay, so start ialah when bx plus c equals to 0. End is when bx plus c equals to 2 pi. Okay, so now we sketch graph tangent kita. So first thing first is your asymptote. Okay, lukis asymptote kita. Asymptote kita ialah negative 5 pi over 6 pi over 6. So pi over 6 lebih kurang di sini. Sorry, pi over 6. So sini negative pi over 6. So di sini ialah negative 5 pi over 6. Belakang sikit lah. So ini asymptote untuk satu oscillation kita. Okay, bukan oscillation lah. Satu part. Okay, satu shift kita. Daripada satu asymptote ke satu asymptote. Okay, so sekarang. So ini dikira sebagai satu period lah. Untuk cari the next point kita, ialah kita akan gunakan critical point kita. So kat sini negative 5 over 6, kamu tambah dengan 1/2, kita dapat berapa tu? Negative 5 over 6 tambah 1/2, kita dapat negative 1 over 3. Okay, so the next point is negative pi over 3. Okay. Teruskan lagi, negative pi over 3 ataupun negative 1 over 3, kita tambah lagi dengan 1/2. Kita dapat 1/6. Always use your critical point. Tambah dengan ni. Tambah dengan critical point kita. Okay. So kita tambah 1/2, kita dapat 1 over 6 dekat sini. Okay. So this is what we are going to sketch. Okay. Ini sana sikit lah. Okay. So sekarang kalau kita tambah lagi dengan 1/2, 1 over 6 plus 1 over 2, kita dapat 1 over 2. Sekejap, 1 over 6 plus 1 over 2, kita dapat 2 over 3. So dekat sini teruskan lagi, kita dapat 2 pi over 3. Okay. So antara ni kita akan sentiasa tambah dengan kita punya critical point, which is dalam case kita pi over 2. Antara ini kita tambah pi over 2. Pi over 2. Okay, so sekarang apa yang kamu akan buat is basically graph tangent, dia akan jadi asymptote, x-intercept, asymptote, x-intercept, asymptote, x-intercept. So kat sini ialah asymptote kita. So sebelah dia ialah x-intercept. So macam mana nak lukis? Daripada x-intercept naik ke atas, daripada x-intercept turun ke bawah. Okay, asymptote, x-intercept. Okay, so ini adalah kawan dia ke atas, which is sepatutnya sebelah ni akan ada asymptote lah. Macam mana nak cari? Asymptote ni punya value, kita tambah lagi dengan pi over 2. So ini turun ke
Okay, so that is how your graph is. Macam mana nak cari graph, macam mana nak sketch tangent punya function. Okay, alright. So sekarang kita teruskan dengan soalan yang seterusnya. Miss, domain dia. Oh ya, soalan sudah cari domain. Hence state its domain. So macam mana nak cari domain? Nak cari domain kita nak kena fokus dekat mana? Okay, graf untuk tangent X kalau saya lukislah asymptote dia, ini ialah negatif pi over 2, ini ialah pi over 2. Okay, so graf dia akan naik atas, graf dia akan turun bawah. Okay, so dia berulang. Okay, akan ada lagi lah, tambah lagi pi over 2, tambah lagi. Okay, so dia naik atas, turun bawah. Naik atas, turun bawah. Okay, so untuk general graph tangent X, domain dia ialah X is not equals to n pi plus pi over 2. Okay, kenapa not equal? Sebab kita tentukan asymptote kita. Ingat, kalau graph rasional pun kita akan tengok dekat denominator dia, asymptote kita. Itu akan determinekan domain kita. Okay, so sekarang macam mana kita nak cari domain untuk function tangent X plus pi over 3 ni? So kita ada y equals to tangent X plus pi over 3. So kita punya angle kita bukan X, angle kita ialah X plus pi over 3. So kita ada X plus pi over 3, kita equatekan dengan general kita n pi plus pi over 2. Okay, and then kita just jadikan X kita sebagai subjek. So kita ada 1 over 2 minus 1 over 3, kita ada 1 over 6. So kita terus dapat n pi plus pi over 6. Tapi kena ingat, ini ialah asymptote. So kamu kena tulis X is not equals to n pi plus pi over 6. Okay, so domain dia bukan ini sajalah, domain dia kamu boleh letak X is all real number. Boleh letak dalam bentuk macam ni, X is all real number except X is not equals to n pi plus pi over 6. Okay, so that is your domain. So macam mana nak cari domain untuk graph tangent, kena ingat yang ni lah, basic ni kena ingat. Okay, yang general untuk tangent X tu kena ingat n pi plus pi over 2. Okay, so next part of the question. Soalan 4. Okay, so given function fx equals to x square plus 4x plus 5 and gx. Okay, and dia dah bagi domain dekat situ. Determine the domain of f and so that f has an inverse. Okay, so sekarang fokus kita dekat graf F sahaja. Okay, so macam mana nak cari domain untuk graf F dulu? Okay, kita abaikan dulu ini. Abaikan dulu. Nak cari domain untuk graf F. Graf F ialah graf kuadratik. Graf dia bentuk macam ni. Graf dia bentuk macam ni. Okay, so kita tak perlu tahu pun minimum point dia. Sebab graf kita obviously negative infinity. Domain dia ialah negative infinity to infinity. Okay, so sekarang contoh saya nak cari domain kita. So kita boleh buat completing the square ataupun kita boleh cari x equals to negative b over 2. Okay, kalau tak ingat tolong tengok balik macam mana nak cari. Y just substitutekan balik x kita, f negative b over 2. Okay, so kita cari macam tu je lah. X is equals to negative b over 2. Kita nak cari minimum point untuk quadratic function kita, so negative 4 divided by 2 is equals to negative 2. So coordinate of x kita ialah negative 2. So coordinate of y kita is negative 2 square plus 4 negative 2 plus 5. So kita ada jawapan dia ialah berapa tu? Empat tolak 8 tambah 5. Berapa kawan-kawan? Okey ke tak semua orang ni? Okay, Miss. Okay. Alright, so kita dah dapat x coordinate, y coordinate kita, so kita dapatlah minimum point kita. So minimum point kita is negative 2, 1. Okay, so nak cari minimum dengan maximum point boleh guna cara ni ataupun boleh guna cara completing the square. Okay,
So macam mana nak tengok, macam mana nak buat, pergi tengok balik nota kamu kalau tak ingat. Okay. Tapi itu bukan masalah kita. Masalah kita tahu domain of F ialah negative infinity to infinity. Okay, kalau saya lukis lah. Kalau kita lukis dalam graf kita, di sini ialah negative to 1. Okay. So domain kita tengok daripada kiri ke kanan. Betul tak? Okay, negative infinity to infinity untuk domain F kita. Tetapi soalan ni tanya, so that F has an inverse. So macam mana nak buat? Okay. Kena fikir balik. F has an inverse. Maksudnya F inverse exists. Apa yang membuatkan F inverse exists? F kamu kena one-to-one function. Okay, so relation daripada keseluruhan chapter. One-to-one function. Macam mana nak tahu graph tu one-to-one function? Basically kita guna horizontal line test. Bila kita buat horizontal line test, apa akan jadi? Dia hanya touch dekat satu point sahaja. Okay. So apa yang kita kena show kan, kalau kita nak kita punya function tu ada inverse, kita kena buat satu garisan dan dia kena touch dekat satu point sahaja. Contoh saya buat satu garisan dekat fx. Ada 2 point. Okay, sebab tu F inverse kita tak exist. So apa yang kita boleh buat untuk wujudkan F inverse kamu ialah kita akan padamkan satu side. Okay, padam satu side. So bila kita padam satu side, kita buat satu line, dia ada inverse lah kan. Okay, boleh juga jadi kalau saya nak padam part sini. Okay, kita buat satu line, dia kena dekat one point, dia ialah one-to-one function, so inverse kita exist. So macam mana kita nak cakap apakah domain untuk F inverse kamu exist? Basically, yang tadi, yang first tadi, kita padam part ni, F inverse kita akan exist. Okay, so apa domain untuk graph ini? Basically, domain yang dicari ialah from negative infinity to negative 2. Close. Ya, negative 2 tu ialah kamu punya minimum point. Dan boleh juga jadi untuk case yang ke seterusnya. Bila kita ada dekat sini. Kita padam ini. Kita buat horizontal line test, also touch dekat satu point. So domain dia boleh juga jadi negative 2 to infinity. Okay, so F inverse exists if the domain is from negative infinity to negative 2 ataupun negative 2 to infinity. Boleh faham ini? Okay ke? Faham. Okay. Alright, so soalan B dengan C saya tak nak bincang. Last one. Kita tengok soalan yang terakhir. Sebelum tu lah, kita tengok soalan 7B. Okay, 7B. Area of a circle is decreasing at a constant rate 0.5 cm square. So dia bagi kita dA over dt decreasing, kena letak negatif 0.5. Okay. Find the rate of the perimeter. So the question asks for rate of perimeter. Kita pun tulis dp over dt. When radius is 8. Macam mana nak cari rate of perimeter tapi dia bagi radius? Okay, so kenalah cari relationship antara radius dan perimeter of a circle. Kita ada circle. Okay. Perimeter tu apa? Perimeter tu ialah apa perimeter? Supaya. Apa tu? Circumference-nya. Circumference dia. Okay. So bila kita ada circle, perimeter, kalau kita ada square, perimeter kita ialah nilai ni tambah nilai ni tambah nilai ni tambah nilai ni lah. Okay. Since kita ada square dekat sini, inilah perimeter kita. Ini apa benda? Inilah circumference kita. So apa formula untuk circumference? Kita ada P equals to 2 pi r. Okay, so ini formula untuk perimeter kita. So jangan substitutekan r equals to 8 dekat sini Perimeter dia berubah bila r kita berubah. So jangan substitutekan dulu. Kita cari dp over dt baru substitutekan. So apa yang kita buat dekat sini ialah kita nak tukarkan ini in terms of p sebab kamu nak cari dp. So kita jadikan r kita sebagai subjek. Kita ada p over 2 pi.
Okay, so sekarang kita ada formula of area. Area of a square is pi r square. Okay, so ini yang kita kena jadikan single variable sebab tu kawan ini tolong kita. So kita ada A equals to pi P over 2 pi square. So kita ada pi P square over 4 pi square. So kalau kita simplifykan dekat sini kita ada P square over 4 pi. Okay, P square over 4 pi. Ataupun supaya tak confusekan sesiapa, kita tulis 1 over 4 pi P square. Okay, 1 over 4 pi ialah constant. So inilah area kita. So boleh cari dA over dP kita dekat sini. So 2 multiply by 1 over 4, kita ada 1 over 2 pi. Ingat pi tu ialah constant, biar je dia dekat situ. So kita ada dA over dP, kita ada dA over dt, kita boleh cari dP over dt. Okay, so dP over dt equals to dP darab dengan dt. So apa kawan-kawan yang kat tengah sini ialah formula kita lah, area dA, dA. So dP over dA terbalikkan ini. Ingat ini P over 2 pi. So terbalikkan we have 2 pi over P. Multiply by dA over dt which is negative 0.5. So dekat sini kita ada negative 0.5 multiply by 2, kita ada negative 1. So negative pi over P. Okay. So when R is equals to 8, mana nak substitute? Ini dP over dt kita. Dekat mana nak substitutekan R equals to 8? Kita ada P sahaja. Kita kena nak cari value of P kita. Okay. Ini R kita tadi. Okay. So R kita dekat sini. Kita boleh cari value inilah dekat value sini. So P is equals to 2 pi times 8. Kita ada P is equals to 16 pi. So dP over dt is equals to negative pi over 16 pi. And then kita ada jawapan kita negative 1 over 16. Okay. Centimeter per second. Okay, nak tulis unit boleh tapi make sure tulis yang unit yang ditulis betul. Okay. Kalau salah, salah jawapan. So ini relation antara area dan juga perimeter kamu lah. Okay. Jarang kita buat sebenarnya tapi saya rasa semua orang tahu apa circumference of circle dekat situ. Okay. So saya rasa itu sahaja untuk hari ini dan tolong fahamkan betul-betul macam mana nak buat parametric differentiation. Saya cakap dah dekat kamu, jangan masuk dewan exam kalau selagi kamu tak faham parametric differentiation dan juga implicit differentiation. Okay, saya bukan nak kamu faham je, saya nak kamu confident boleh buat dua soalan itu, dua subtopik itu. Okay, so lagi-lagi yang melibatkan differentiation of trigo dekat sini. Okay, so itu saja untuk kelas kita hari ini. I wish you guys all the best for your PSPM. Saya doakan semua orang dekat dalam ni dapat A dan dipermudahkan segala urusan untuk kamu belajar. Diberi ketenangan masa jawab exam, diberikan idea yang mencurah-curah semasa exam kamu nanti dan semoga kamu berjaya lah. Tapi kena ingat, kita doa tu datang dengan usaha. Okay, kita tak boleh tawakal je. Tawakal tu dia datang dengan usaha. Jangan goyang kaki je lepas tu oh dah dapat A. Okay, dia kena ada usaha. Okay, so itu sahaja untuk hari ini dan semester ini. Saya jumpa kamu tahun depan. Sebenarnya minggu depan. Okay. Alright. Thank you guys. Bye-bye. Thank you, Miss. Thank you, Miss. Thank you, Miss. Thank you, Miss. Alright, bye-bye.